Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kali ini saya akan membuat pembentangan latihan industri saya semasa saya berada di Ayumat Enterprise. Oke, pertama sekali slide pembentangan ini disediakan oleh saya sendiri. Oke, nama saya Said Azhar bin Aqwam, nomor pendaftaran 07 DPR 17F 2100. Kursus yang saya ambil adalah Diploma Pemasaran. Tarik LI saya 13 Julai 2020 sehingga 9 Desember 2020. Organisasi latihan saya adalah Ayumat Enterprise. Pengenalan kepada company kami yaitu Ayumat Enterprise. Syarikat Ayumat merupakan badan organisasi yang menawarkan perkhidmatan pengantaran kendaraan bermotor ke Sabah dan ke Sarawak, di mana ia telah berkecimpung di dalam industri ini selama 11 tahun. Dalam masa yang sama, Syarikat Ayumat mengambil peluang dalam mendirikan beberapa cabang perniagaan bagi meningkatkan keuntungan syarikat, tidak lupa dalam meningkatkan peluang pekerjaan rakyat Malaysia. Antara perniagaan yang membantu dalam perkembangan syarikat adalah perniagaan menjual kereta dan juga Unify. Seterusnya, untuk carta organisasi Ayumat Enterprise, pengurus operasi adalah Mr. Vijay, penyelia Sabah Mr. Hafiz, penyelia Kelang Mr. Zul, dan driver adalah Tarmen. Bidang kerja saya semasa saya berada di Ayumat Enterprise ada 3. Pertama shipping, kedua Unify, ketiga jual kereta. Untuk bagian shipping, perniagaan pengantaran kereta dan motor adalah perniagaan yang utama untuk syarikat Ayumat Enterprise. Tugas saya adalah membantu supervisor mengambil dan menghantar kendaraan pelanggan yang membuat pengantaran kereta ataupun motor. So, pelanggan-pelanggan yang membuat permintaan untuk pengantaran kereta dan motor, kereta mereka ini akan diuruskan oleh supervisor saya sendiri. So, yang akan membantu supervisor saya adalah saya. Bidang kerja saya yang seterusnya adalah Unify, di mana saya diarahkan untuk menawarkan 3 package Unify, sama ada melalui offline ataupun online. So, disebabkan COVID-19, saya hanya menawarkan package Unify ini dalam online saja. So, antara platform yang saya guna adalah WhatsApp dan juga Facebook. Jadi sebelum saya mengiklankan ketiga package ini kepada pengguna internet, saya perlu merangka terlebih dahulu iklan-iklan tersebut. So, antara rangka yang saya guna adalah membina ayat konten yang menarik perhatian pengguna internet. So, dalam membina ayat-ayat konten ini, saya menggunakan beberapa strategi untuk menarik perhatian penonton. Selain itu, rangka yang saya guna adalah gambar. Saya menyediakan gambar yang menarik. Gambar tersebut perlu diedit terlebih dahulu untuk menarik perhatian penonton juga. Dalam masa yang sama, kepada individu yang tidak ada masa untuk membaca konten yang saya sediakan, ataupun mereka ni orang-orang yang bukan jenis membacanya, so gambar-gambar ini adalah sangat sesuai bagi mereka, orang-orang yang visual, orang-orang yang suka dengan gambar. So, saya menyediakan kedua-dua rangka ini dalam iklan saya.
Setelah kedua-dua rangkaian ini saya buat, barulah saya akan memposkan, barulah saya akan menyiarkan iklan tersebut di Facebook ataupun di WhatsApp. Dalam ad konten yang saya sediakan, ada link di situ yang akan membawa mereka ke dalam WhatsApp saya, dalam ad konten saya. So, kepada penonton-penonton ataupun pengguna internet yang telah membaca konten saya, yang telah membaca iklan yang telah saya siarkan, kepada yang berminat, mereka akan mengklik link yang telah saya sediakan. Maka mereka akan dibawa kepada WhatsApp saya, dan ada beberapa maklumat yang perlu mereka isi untuk pemeriksaan coverage, untuk pemeriksaan rangkaian. Setelah mereka mengisi maklumat-maklumat yang telah saya sediakan, maka disitulah saya akan membuat pemeriksaan sama ada mereka layak ataupun tidak untuk mendapatkan pemasangan Unify. So, sekiranya mereka layak, ada beberapa dokumen yang perlu mereka sediakan untuk diserahkan kepada saya. Di samping mereka perlu mengisi beberapa form untuk diserahkan kepada saya, dan saya akan serahkan kepada staf-staf yang berada di Kelang. Itu adalah bidang tugas saya untuk Unify. Setelah dokumen dan form-form yang telah diisi, maka semua maklumat tersebut saya akan serahkan kepada staf-staf yang berada di Kelang. Bidang kerja saya yang seterusnya adalah jual kereta. Syarikat Ayumat mempunyai 2 cawangan perniagaan kereta, yaitu di Kelang Semenanjung dan juga Petagas Sabah. Perniagaan kereta di bagian Sabah dikawal selia oleh penyelia Sabah, yaitu Abdul Hafiz bin Munat, dan dibantu oleh saya sendiri. Syarikat Ayumat menjual kereta yang pernah terpakai dan dijual semurah kepada individu yang berminat. So, untuk bidang tugas saya bagian jual kereta ini, saya sebagai pembantu kepada supervisor saya. Dalam arti kata, saya adalah pembantu supervisor lah. Jadi sekiranya ada pelanggan yang datang ke premis kami untuk mencari kereta yang mereka idamkan, maka yang akan bantu supervisor saya adalah saya sendiri. Ada kalanya supervisor saya sibuk untuk menguruskan hal-hal Puspakom, JPJ. So, tidak ada yang menjaga premis, tidak ada yang boleh mengendalikan pelanggan. Jadi di situ saya akan ambil peranan supervisor saya untuk mengendalikan pelanggan yang datang untuk mendapatkan kereta yang mereka idamkan. Itu adalah tugas saya yang terakhir. Oke, yang seterusnya adalah pengalaman yang diperoleh. Pengalaman yang saya peroleh semasa saya berada di Ayumat Enterprise adalah memandu kereta, mengendalikan pelanggan yang ingin membeli kereta, memeriksa kereta, menawarkan perkhidmatan Unify. Saya sangat bersyukur karena saya telah diarahkan untuk membantu supervisor saya untuk mengantar dan mengambil kereta individu yang membuat pengantaran kereta. Jadi dalam masa yang sama, saya semakin mahir untuk memandu kereta. Sebelum ini saya memang pandai bawa kereta, tetapi tidak sebegitu mahir. Jadi kita sedia maklum bahwa orang yang individu yang mahir dalam memandu kereta ini mampu mengurangkan risiko kemalangan. Jadi saya sangat bersyukur karena saya semakin mahir dalam memandu kereta semasa saya praktikal di Ayumat Enterprise. Jadi pengalaman saya yang seterusnya adalah mengendalikan para pelanggan yang ingin membeli kereta. So, ini adalah pengalaman yang saya sangat syukuri karena saya telah praktikal di tempat yang mempunyai cabaran kepada saya untuk menghadap pelanggan yang banyak jenis, banyak kereta.
Ada yang pelanggan yang cerewet, ada yang pelanggan yang diam, ada yang pelanggan yang suka marah-marah, ada pelanggan yang datang dengan mood yang tidak baik. So, disitulah saya belajar sesuatu untuk menghadap pelanggan-pelanggan yang sebegini. Kadang ada pelanggan yang bawa supervisor mereka untuk memeriksa kereta mereka sendiri, untuk memeriksa kereta yang mereka minat. So, saya tahu kalau begini, pelanggan yang begini, saya hanya perlu diam. Disebabkan mereka lebih tahu daripada saya. Mereka bawa supervisor untuk mencek kereta. Saya kurang mahir dalam memeriksa kereta, so saya akan biarkan mereka. Saya hanya tunggu transaksi daripada mereka. Selain itu, kalau macam ada orang ataupun customer yang style dia kuat marah-marah, saya akan biarkan saja. Sama juga dengan orang yang seperti ini. Oke. Orang yang seperti ini juga tidak perlu dilayan terlampau. Sebabkan kalau kita terlampau layan dia, nanti akan ada benda yang tidak baik lah. So, saya akan biarkan dia. Kalau ada soalan yang dia mau ajukan kepada saya akan jawab. Jadi, saya hanya tunggu apabila dia sudah siap memeriksa kereta, dan tunggu jawaban daripada dia sama ada dia minat ataupun tidak. Itu untuk pelanggan yang ini. Banyak lagi pelanggan, kerana pelanggan yang lain. Kalau pelanggan yang style yang datang dengan senyum, happy, peramah, itu saya boleh bercerita, boleh tanya soalan apa semua, boleh gurau senda dengan dia. Orang-orang yang sebegini kita perlu prihatin dengan dia. Sebabkan kalau kita biarkan dia bercakap dengan orang-orang begini, nanti dia akan marah. Nanti dia akan merasa dia tidak dihargai. Dia sudah peramah, dia sudah senyum dengan orang, lepas tu orang tidak balas pun dengan reaksi dia. So, orang-orang begini saya perlu hadap juga. So, banyak jenis-jenis pelanggan yang saya telah hadap. Alhamdulillah, saya telah menghadapi dengan baik dan tidak ada komplain pun. Saya syukur dapat pengalaman yang sebegini. Alhamdulillah. Jadi, pengalaman saya yang seterusnya adalah memeriksa kereta. Ada banyak part-part kereta yang perlu diperiksa. Contoh lah, kalau ada kereta yang sampai, so saya kena periksa terlebih dahulu sama ada kereta itu ada masalah kah atau tidak ada, untuk memudahkan saya explain kepada pelanggan saya. Jadi antara pengalaman saya untuk memeriksa kereta adalah memeriksa kereta tersebut sama ada kereta banjir ataupun kereta eksiden. Banyak lagi impact yang kita boleh tengok, masalah kereta. Salah satunya adalah yang paling besar dari customer yang selalu tanya, kereta banjir dan juga kereta eksiden. Jadi untuk memeriksa kereta banjir, first kali perlu tengok alamat pemilik kereta tersebut. Search di Google sama ada alamat pemilik kereta tersebut, tempat yang kawasan yang banjir ataupun tidak. Kalau tempat tersebut kawasan yang banjir, so perlu berhati-hati. Perlu terus terang juga, tidaklah perlu apa nih, tetapi hanya explain bahwa kereta ini pernah banjir ataupun kalau ada eksiden ada. Kalau eksiden pula kita boleh tahu daripada rangka. Daripada rangka ada elemen-elemen yang lari daripada bonet depan kereta. Boleh periksa depan tuh frame dia akan lari. Kalau pernah eksiden bagian depan, kalau belakang lain lagi pula. So itu adalah pengalaman yang saya dapat lah semasa saya berada di Ayumat Enterprise. Banyak lagi pengalaman yang saya dapat, banyak lagi cara-cara skill-skill untuk mencari masalah kereta. Jadi itu adalah salah satunya lah. Jadi pengalaman saya yang seterusnya adalah menawarkan perkhidmatan Unify. Tadi saya sudah terangkan bagaimana saya menawarkan perkhidmatan Unify melalui online daripada A hingga Z. So itu adalah pengalaman yang saya peroleh. Alhamdulillah, saya syukur kepada Allah SWT. Dengan pengalaman ini saya semakin banyak pengetahuan saya semakin tahu
banyak benda. Oke. Kesimpulan daripada slide pembentangan ini adalah langkah pihak Politeknik menempatkan pelajar untuk menjalankan latihan industri merupakan salah satu langkah yang bijak. Saya pasti ramai dalam kalangan kita menyadari sebuah syarikat ataupun organisasi yang berkembang maju adalah bermula daripada sistem pengurusan dan pentadbiran yang sempurna, sistematik dan juga stabil. Latihan industri yang dijalankan sememangnya memberi keyakinan kepada para pelajar untuk menempuhi alam pekerjaan sebenar yang mencabar dan bijak menggunakan peluang yang ada seperti ini. Pendedahan sebegini perlulah dimiliki oleh setiap pelajar sebagai persediaan awal untuk bersaing di pasaran globalisasi. Seterusnya, dengan latihan ini, para pelajar merupakan bakal pekerja yang berkualiti daripada segala aspek untuk memenuhi keperluan organisasi. Sepanjang saya menjalani latihan industri di syarikat Ayumat, saya mendapati bahwa firma ini merupakan satu tempat yang sangat sesuai untuk pelajar. Akhir sekali, saya menyarankan kepada rakan-rakan yang ingin menjalani latihan industri untuk memilih syarikat ini sebagai tempat mereka membuat latihan industri. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.